Salam sejahtera, salam perpaduan Malaysia. Selamat datang ke channel ini. Teruskan bersama di channel ini untuk perkembangan-perkembangan isu politik, isu semasa, dan info hangat di Malaysia. Teruskan bersama di channel ini, like, share, dan subscribe. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum admin mula, admin mohon sila pertimbang like, share, dan subscribe. Info pada kali ini, admin mahu kongsikan daripada Harian Metro. 1MDB, Najib Arul dilepaskan dan dibebaskan. Kuala Lumpur, Datuk Seri, Najib Razak dan bekas ketua pegawai eksekutif 1MDB Arul Kanda Kandasamy dilepaskan dan dibebaskan oleh Mahkamah Tinggi hari ini daripada pertuduhan memindah laporan audit 1MDB. Hakim Mohamed Zaini Mazlan yang kini Hakim Mahkamah Rayuan membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap kedua-dua tertuduh. Mahkamah turut membebaskan Arul Kanda daripada tuduhan bersubhat dengan Najib melakukan pindaan itu selepas memberikannya sijil indemnity kerana keterangan yang diberikan beliau berikan adalah benar dan menyeluruh. Najib didakwa pada 12 Desember 2018 menggunakan kedudukannya untuk mengarahkan pindaan dilakukan terhadap laporan pengauditan akhir 1MDB sebelum dibentangkan kepada jawatan kuasa kira-kira uang negara untuk mengelakkan sebarang tindakan diambil terhadapnya. Arul Kanda pula didakwa bersubhat dengan Najib dalam membuat pindaan berkenaan bagi melindunginya daripada tindakan tata tertib sivil atau jenayah terhadap, maafkan saya, jenayah berkaitankan 1MDB. Kedua-dua mereka didakwa mengikut Section 23-1 dan 24-1 Akta SPRM yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM 10.000 mengikut mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. Pendakwaan menutup kesnya pada 7 September tahun lalu selepas memanggil 16 saksi bagi memberi keterangan dalam perbicaraan yang berlangsung selama 43 hari bermula 18 Februari 2019. Ia kemudian menawarkan 18 saksi kepada pembelaan antaranya bekas pengurusi PSC Datuk Nur Jazlan, bekas ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad, dan bekas CEO 1MDB Datuk Syarul Azral Ibrahim. Antara saksi utama yang memberikan keterangan terhadap Najib sepanjang perbicaraan ialah Ali Hamsa bekas ketua audit negara, Tan Sri Amrin Buang, dan Tan Sri Dr. Madina Muhammad. Dalam prosiding itu, pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram, manakala tertuduh diwakili Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah dan Datuk N. Sivanathan. Najib masih berdepan tiga lagi kes mahkamah termasuk penyelewengan RM 2.3 bilion dana 1MDB yang kini di peringkat perbicaraan. Dan setakat ini, pendakwaan sudah memanggil 44 saksi. Dua lagi kes membabitkan pecah amanah berjumlah RM 6.6 bilion berhubung pembayaran kepada International Petroleum Investment Company dan pengubahan uang haram membabitkan dana SRC International sebanyak RM 27 juta yang masing-masing di peringkat pengurusan kes. Jadi apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Sila komen di bawah. Sekian info hari ini, terima kasih. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum admin mula, admin mohon sila pertimbang like, share, dan subscribe. Info pada kali ini, admin mahu kongsikan daripada Harian Metro. 1MDB, Najib Arul dilepaskan dan dibebaskan. Kuala Lumpur, Datuk Seri, Najib Razak dan bekas ketua pegawai eksekutif 1MDB Arul Kanda Kandasamy dilepaskan dan dibebaskan oleh Mahkamah Tinggi hari ini daripada pertuduhan memindah laporan audit 1MDB. Hakim Mohamed Zaini Mazlan yang kini Hakim Mahkamah Rayuan membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap kedua-dua tertuduh. Mahkamah turut membebaskan Arul Kanda daripada tuduhan bersubhat dengan Najib melakukan pindaan itu selepas memberikannya
sijil, indemnity karena keterangan yang diberikan beliau berikan adalah benar dan menyeluruh. Najib didakwa pada 12 Desember 2018 menggunakan kedudukannya untuk mengarahkan pindaan dilakukan terhadap laporan pengauditan akhir 1MDB sebelum dibentangkan kepada jawatan kuasa kira-kira uang negara untuk mengelakkan sebarang tindakan diambil terhadapnya. Arul Kanda pula didakwa bersubhat dengan Najib dalam membuat pindaan berkenaan bagi melindunginya daripada tindakan tata tertib sivil atau jenayah terhadap, maafkan saya, jenayah berkaitankan 1MDB. Kedua-dua mereka didakwa mengikut Section 23-1 dan 24-1 Akta SPRM yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM 10.000 mengikut mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. Pendakwaan menutup kesnya pada 7 September tahun lalu selepas memanggil 16 saksi bagi memberi keterangan dalam perbicaraan yang berlangsung selama 43 hari bermula 18 Februari 2019. Ia kemudian menawarkan 18 saksi kepada pembelaan antaranya bekas pengurusi PSI Datuk Nur Jazlan, bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad, dan bekas CEO 1MDB Datuk Syarul Azral Ibrahim. Antara saksi utama yang memberikan keterangan terhadap Najib sepanjang perbicaraan ialah Ali Hamsa bekas Ketua Audit Negara, Tan Sri Amrin Buang, dan Tan Sri Dr. Madina Muhammad. Dalam prosiding itu, pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram, manakala tertuduh diwakili Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah dan Datuk N. Sivanathan. Najib masih berdepan 3 lagi kes mahkamah termasuk penyelewengan RM 2.3 bilion dana 1MDB yang kini di peringkat perbicaraan, dan setakat ini pendakwaan sudah memanggil 44 saksi. 2 lagi kes membabitkan pecah amanah berjumlah RM 6.6 bilion berhubung pembayaran kepada International Petroleum Investment Company dan pengubahan uang haram membabitkan dana SRC International sebanyak RM 27 juta yang masing-masing di peringkat pengurusan kes. Jadi apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Sila komen di bawah. Sekian info hari ini. Terima kasih.